We were given so many prizes. We changed the desert into oasis. We built buildings of different lengths and sizes, and we felt so very satisfied. We bought and couldn't stop buying. We gave charity to the poor cause we couldn't stand it crying. We thought we paid our dues, but in fact to ourselves we're just lying. Oh, I'm walking with my head lowered in shame for my place. I'm walking with my head lowered for my race. Yes, it's easy to blame everything on the West, when in fact our focus should be on ourselves. I'm walking with my head lowered in shame for my place. I'm walking with my head lowered for my race. Yes, it's easy to blame everything on the West, when in fact our focus should be on ourselves. We were told what to buy and we bought. We went to London, Paris and Costa del Sol. We made sure we were seen in the most exclusive shops. Yes, we felt so very satisfied. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, semua kita pada pagi ini 652 di atas. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba an yanzura ila unaqa'illah minan nar falyanzur ila al-muta'allimin fawalladhi nafsu Muhammadun biyadihi ma min muta'allimin yakhtalifu ila babin 'alim illa kataballahu lahu bi kulli harfin wa bi kulli qadamin 'ibadatan عبادة سنة له بكل قدم مدينة في الجنة ويمشي على الأرض والأرض تستغفر له ويمسي ويصبح مغفورا له وشهدت له الملائكة ويقول هؤلاء متقاء الله من النار. Siapa yang ingin melihat orang yang dimerdekakan Allah daripada neraka, maka lihatlah para murid-murid yang orang yang pelajar agama. Maka demi Allah yang jiwa Muhammad di tangannya, di tangan Allah, tidak seorang pelajar yang hilir mudik ke pintu orang alim, melainkan Allah menulis untuknya bagi tiap-tiap huruf yang dipelajari, dan tiap-tiap langkah sama dengan ibadah 1 tahun, dan untuk tiap langkah 1 kota di syurga, dan tiap ia berjalan dimintakan ampun oleh bumi, dan setiap pagi dan petang tetap diampunkan dosanya dan disaksikan oleh para malaikat. Bahkan mereka berkata, mereka inilah yang dimerdekakan oleh Allah daripada api neraka. Sidang hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sambungan kita daripada masih lagi bab fadilah menuntut ilmu, bab fadilah menuntut ilmu. Jadi nak menceritakan dalam hadis ini betapa nikmat dan besarnya ganjaran Allah bagi orang yang pergi menuntut ilmu. Sebab itu dalam hadis ini kata, man ahabba an yanzura ila unuqtaqa'illah minan nar falyanzur ila muta'allimin
فوالذي نفسه محمد بيده ما من متعلم يختلف إلى باب العلم إلا كتب الله له بكل حرف وبكل قدم عبادة سنة له بكل قدم مدينة في الجنة ويمشي على الأرض والأرض تستغفر له ويمشي ويصبح مغفورا له وشهدت له الملائكة ويقولون هؤلاء لتقاء الله من النار. Jadi kata Allah, siapa yang melihat orang yang dimerdekakan oleh Allah, siapa yang ingin melihat orang yang akan dimerdekakan oleh Allah daripada neraka. Jadi maknanya bila tiba di akhirat besok, iaitulah golongan-golongan ini, orang yang penuntut-penuntut al-talib, penuntut-penuntut yang pergi mengaji, yang belajar agama. Jadi mereka ini demi Allah, Nabi bersumpah demi Allah yang jiwaku di tangannya, di dengan kuasa Allah, yang mana tiada seorang pelajar pun yang hilir mudik dalam keadaan pergi belajar ilmu itu, semuanya ditulis oleh Allah untuk bagi tiap-tiap huruf yang dipelajari dan tiap-tiap langkah sama dengan ibadah 1 tahun. Inilah keuntungannya orang yang pergi mengaji belajar. Jadi anak-anak kita yang pergi belajar dan kita pun yang pergi menuntut ilmu, tidak sia-sia perjalanan kita pergi balik. Setiap langkah itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Nabi kata diibaratkan, diberikan mereka seperti mana beribadah 1 tahun. Inilah satu kebesaran orang menuntut ilmu. Jikalah diketahui di kalangan orang-orang yang beriman, muslimin, muslimat, mukminin dan mukminat betapa agung dan besarnya, maka sudah pasti ramai orang berjalan pergi menuntut ilmu Allah, mencari. Tapi inilah satu perkara yang ada dalam kehidupan kita pada hari ini. Bab mengaji, bab menuntut ilmu ni, Allah Akbar, di mana-mana lah tuan. Orang tak berapa minat. Ramai yang macam tu. Dan begitu juga anak-anak kita pun ada yang langsung tak minat belajar, walaupun ibu bapa mampu untuk menghantar dia belajar. Jadi inilah perkara yang kita kena tekankan kepada diri kita dan anak-anak kita. Cubalah kita nilai satu daripada ibadat yang kita nak buat selama setempoh 1 tahun, belum tentu kita boleh buat dengan sepenuhnya. Tetapi nisbah orang yang pergi belajar ilmu ni, dia berjalan pergi balik, Allah letakkan sama nilai dengan ibadat 1 tahun dia beribadat kepada Allah. Jadi keberkatan hidup dalam manusia ini tiada lain melainkan ialah mendapat rahmat, kasih sayang daripada Allah. Dan kasih sayang Allah ini adalah kasih sayang yang berkekalan, yang Allah janjikan ketika mana kita tiba di hari akhirat besok. Dan tiap-tiap daripada huruf yang dipelajari, tiap-tiap langkah itu dikira oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa lagi yang kita nak cari selain daripada keuntungan macam ni? Itu yang saya katakan, kita dalam bab mengaji ini, di mana-mana pun masih ramai orang tak nak belajar. Jadi bila kita tak nak belajar hukum hakam dalam Islam dan ilmu-ilmu Islam, maka disitulah berpuncanya lahirnya masyarakat yang juhala, yang jahil kepada Allah. Maka kita bimbang dengan kejahilan kita itu mudah disesatkan oleh pihak musuh-musuh Allah. Kesempatan itulah yang digunakan seluas-luasnya oleh musuh Allah untuk menyelingkup dan menjahanamkan kita apabila kita mentiada dengan pengetahuan agama. Jadi sebab itu yang kita kena mengaji, kena belajar. Dan panduan ilmu itu sebagai imam,
al-ilmu imamul amal. Ada disebut dalam riwayat hadis, Nabi kata ilmu itu ianya sebagai imam kepada amal. Jadi imam ilmu, makmumnya adalah amal. Jadi nak memimpin kita ke jalan yang Tuhan redha ialah dengan ilmu pengetahuan. Tak ada ilmu pengetahuan kita jadi bodoh. Bodoh lah, jahil. Jadi tak erti kita. Tu sampai sembahyang jenazah pun tak erti. Ada pula sembahyang jenazah suruh qomat. Pak Imam nak depan dia kata qomat. Ni bukan sembahyang zuhur. Sebab saya tak erti, tak belajar. Jadi ni kita no. Sebab tu dalam kehidupan kita ni, kita kena kepada ilmu. Sebab tu diwajibkan kepada kita kena menuntut ilmu. Bukannya perkara yang harus dan sunat, ya? Wajib menuntut ilmu, baik laki-laki, baik juga di kalangan wanita, muslimin dan muslimat. Kemudian dikatakan pula bagi kita pula, wa yamshi 'ala al-ard wal ard istaghfiru lahu wa yamshi wa yusbihu maghfura lahu. Dan dikatakan pula bagi kita dengan berjalan dimintakan ampun oleh bumi. Bumi yang kita dipuja, dia memohon keampunan kepada Allah supaya diampunkan dosa ni. Orang yang pergi menuntut ilmu ni, yang pergi menuntut ilmu, bumi ni memohon kepada Allah supaya diampunkan dosa ni. Dan tiap pada pagi dan petang tetap diampunkan dosa ni. Jadi sepanjang waktu bumi berdoa kepada Allah supaya diampunkan dosa ni, si fulan bin si fulan, si fulanah binti si fulan, ampunkan dosanya ya Allah. Dia pergi menuntut ilmu kamu, ilmu agama. Sebab tu kita buat orang yang berjalan pergi mengaji menuntut ilmu ni juga, yang dia adalah dikurniakan Allah ganjaran yang cukup besar. Dan bumi ini mohon ampun itu satu daripada nikmat yang paling besar. Sebab itu bumi berpesan kepada anak Adam. Kalau kita tengok dalam kitab ni lah, mungkin Ustaz kita dah baca dah tahu. Bumi berpesan kepada kita, wahai anak Adam, kamu berjalan di atas belakangku, satu hari kamu akan dimasuk ke dalam perutku. Wahai bumi, kamu makan minum sedap di atas belakangku, satu hari kamu masuk dalam perutku, kamu akan dimakan ulat-ulat dan cacing-cacing di dalam tanah. Inilah perkara yang kita kena ingat. Sedap kita berjalan di atas belakang bumi, tapi bumi menyebut kepada anak Adam, kita tak dengar, dia peringatkan kepada kita. Perjalanan kita dengan megah dan sombong ni, kita dipijak atas belakang ni tanpa kita menghirau apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul bagi membawa pengajaran. Maka beruntunglah bagi orang yang berjalan mencari keredaan Allah, iaitu dengan menuntut ilmu. Pagi dan petang bumi memohon keampunan bagi orang yang belajar ilmu. Dan disaksikan oleh para malaikat. Wa syahidat lahul malaikah, disaksikan oleh para malaikat. Jadi orang yang pergi mengaji, pergi belajar ni, para malaikat menyaksi dan mencatat, inilah hamba Allah yang akan dimerdekakan daripada api neraka. Jadi para malaikat menyaksikan dan dia mencatat bahawa inilah orang yang dikatakan mendapat kebaikan di sisi Allah dan akan dimerdekakan mereka daripada api neraka. Dan dikatakan oleh malaikat, haula utaqaullahi minan nar. Malaikat kata, inilah orang yang dimerdekakan oleh Allah daripada api neraka. Beruntunglah kan.
Malaikat berseru, inilah golongan yang Allah bebaskan daripada api neraka. Jadi siapa yang nak kebebasan di akhirat daripada api neraka, maka berjalanlah kita di muka bumi Allah bagi mencari dan menuntut ilmu pengetahuan. Itu yang dikatakan, kata Tuan Guru, saya bukan hadis, dikata kata-kata ulama, tutulubul ilmi walau bisin. Dikata bukan hadis, yang tu kata-kata ulama, tuntutlah ilmu tu walau ke Cina. Nak jarak, nak cerita tu ilmu ni jauh mana pun kena pergi cari. Sebab apa dikaitkan dengan Cina? Sebab Islam lebih tertua sampai di Cina, lebih awal. Dia berpatah balik ke negara ASEAN. Sebab tu kedatangan Laksamana Cheng Ho, dah Islam, dia anak seorang tok guru yang terkenal, Laksamana Cheng Ho, bersama dengan Puteri Hang Lipo, dah Islam, datang ke Melaka. Dia jadi gitu. Islam tertua di Yunan, Cina, utara Cina. Jadi makna Islam lebih awal menusuk masuk ke negara Cina. Jadi di mari kok ni adalah generasi yang kemudian dah. Itu sampai di kawasan sampai di Melaka, sampai di Palembang, di Sulawesi, itu dah kemudian di Nusantara. Kemudian dia mari ke sebelah sini, dia berputik Islam di Pasai, Islam berputik di Fakani. Bermula bertapak di Fakani, lepas tu baru dia berkembang ke Palembang, ke Pasai, Sulawesi dan sebagainya. Itu kita bahas sejarah wali-wali Songo, 9 wali Songo di Sulawesi. Lepas tu mari ke Melaka, kemudian tersebar ke seluruh negeri-negeri di Semenanjung. Inilah keadaan Islam. Jadi sebab tu bila kita lihat ilmu ni, betapa hebat kebesaran ilmu yang tak boleh dibendung. Walaupun Arab Jahilah menekan, membendung supaya Islam tidak berkembang biak, yang dilakukan oleh pihak Abu Lahab dan Abu Jahal dan pengikut-pengikut dia, tetapi dengan kuasa Allah, Islam berkembang sampai ke seluruh pelosok dunia, tembus ke pelosok dunia sampai ke benua Cina. Itulah kebesaran Islam yang tak boleh dibendung. Bagi Tuhan, innallaha ala kulli syai'in qadir. Disekat, dihalang, tidak berjaya, maka Islam berkembang, terpancar daripada Makkahul Mukarramah ke Madinah, Madinah terpancar sampailah ke benua Cina. Waktu disebut utlubul ilmi wala bisin, tuntutlah ilmu walaupun ke negeri Cina. Jarak berkata tunggu, sejauh mana sekalipun kita kena wajib menuntut ilmu. Jika ilmu ni tak ada di sini, gurunya ada jauh di sana, kita kena pergi cari di sana, belajar juga. Itu yang kadang-kadang kita ni terpaksa kena pergi jauh, sebab kawasan ni atau di sini tak ada guru yang kita nak belajar dalam bidang tu, dia kena pergi cari. Begitu sekali Pak. Itu yang kita terpaksa kadang-kadang pergi buat ijazah di luar negara. Pasal tak ada orang yang pakar di bidang tu, di situ dia ada, kita kena pergi ke situ. Tapi ijazah ni terhad tuan. Sebab tu orang ni ijazah dia terhad, buat dia pergi ambil dalam bidang tu, dia buat tesis bidang tu, dia berjaya, dia habis balik lah. Tapi kalau kita pergi belajar ilmu ni, yang sungguh-sungguh belajar, maka itulah mu'allim. Kalau berbeza kalau pergi ambil ijazah dengan pergi belajar. Berapa ramai yang dapat ijazah balik dia tak apa nak faham juga. Tapi kalau pergi belajar ni lebih daripada orang yang dapat ijazah. Nanti dia balik jadi seorang mu'allim, dia tokoh pejuang dan sebagainya, sebab dia belajar sungguh-sungguh. Sebab tu di Mekah dulu ni, tempat yang menjadikan gedung segala ilmu, tiap-tiap penjuru masjid boleh dipelajari ilmu, ada tuan-tuan guru.
Jadi sekarang disekat, dihalang oleh pihak kerajaan Arab Saudi yang tidak memberi kebebasan macam tu lah. Di Madinah dulu pun boleh di masjid sentiasa ada Tok Guru mengajar. Jadi sebab itu orang yang pergi peringkat awal dulu ni pergi duduk di mengaji di Universiti Al-Azhar, maka mereka beruntung lah. Dia boleh cari guru di masjid. Arwah Ustaz Ni'mat Yusof dia cerita dengan saya, dia kata nak jadi alim kena masuk ke kampung-kampung ni, cari Tok Guru mengaji. Ustaz nak pergi ambil ijazah, kita tak jadi je kata. Dapat dia ijazah tu, tapi kita nak jadi orang mu'alim, nak jadi orang beramal ni payah. Jadi kena masuk kampung-kampung. Jadi masa kena berkorban banyak. Habis mengaji kita nak buat ijazah, tu cari Tok Guru mengaji kitab tu dalam. Zaman tu pun dia kata susah dah, Tok Guru tak boleh duduk di masjid. Melebihi daripada 2 orang ditangkap. Dengan Tok Guru dengan orang tadi ditangkap. Dia anggap mereka ni anti kepada berlakunya rusuhan. Jadi ini keadaan dia berubah. Jadi sebab tu bagi mereka yang pergi mengaji di Azhar ni, dia kata jika nak alim dia kena berkorban masa banyak, masuk dalam kampung sana jumpa tu mengaji. Itu cara macam tu. Sebab tu berbeza kan kalau tuan tengok macam Tuan Guru kita Ustaz Adi Awang, Tuan Guru ni Aziz, Tok Ustaz Ni'mat Yusof, banyak Tuan Guru kita ni yang balik nampak perbezaan daripada hak lain. Pasal apa? Dia pergi mengaji, dia belajar. Bukan cakap dia ijazah, ada ijazah, tapi dia ambil pengajian bidang dia tambah lagi. Tapi kalau cakap ditumpu ijazah balik macam tu kan, cakap bekerja menjawab jawatan tinggi mungkin, tapi di segi hak lain ilmu tak berapa luas. Jadi gitu lah, berbeza. Sebab tu juga dulu kalau kita tengok keberkatan orang yang belajar sistem pondok, dia belajar di pondok sampai 20 tahun, 25 tahun, 30 tahun, dia lanjut pergi ke Mesir, lanjut pergi ke Mekah ke belajar, dia balik jadi mu'alim. Tu tokoh-tokoh kita seperti mana Syekh Idris Al-Marbawi kan? Pencetak, pengarang dan penulis mengeluarkan Qamus Al-Marbawi, yang tokoh terkenal. Boleh terbitkan Qamus, bukan senang kan nak susun Qamus. Qamus yang kata ibu segala ilmu, yang boleh mengulas segala bentuk kalimat, menterjemah segala bentuk perkataan. Itu kata Qamus. Kalau kita fikir akal kita secara pendek ni payah, tapi itulah Allah bagi kelebihan. Idris Al-Marbawi dia orang Sayong, Perak, Kuala Kampar. Saya pergi kampung dia, jumpa dengan adik dia, sembah dengan adik dia di kampung Sayong, Perak. Dia ni seorang tokoh yang cukup hebat. Jadi duduk sana mengaji dan belajar sungguh-sungguh jadi mu'alim. Tok Kelali kan, duduk belajar sungguh-sungguh sampai jadi seorang wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kata mengaji berbeza dengan kita ambil ijazah. Jadi gitu. Maka Allah Ta'ala berbalik kepada ilmu tadi, Allah Ta'ala memberikan kepada orang yang menuntut ilmu ni, disaksikan oleh malaikat, dikata syahidat lahul malaikah, dan malaikat mengatakan haula'i taqaullah minan nar. Inilah mereka yang dimerdekakan oleh Allah daripada api neraka. Ni golongan yang pergi menuntut ilmu, belajar. Jadi itu siapa yang nak bebas daripada api neraka Allah, maka rajin-rajinlah kita belajar ilmu Allah. Pergilah menuntut ilmu Allah dimanapun. Terutama yang ditekankan sini ialah ilmu agama. Ilmu hak dunia harus. Kita tak katakan bahawa tak boleh menuntut, harus. Dan kita kena ambil juga pelajaran dunia tu. Sebab tu sekarang ni pondok-pondok moden diletakkan sebagai akademik, pelajaran akademik sebagai silibus kepada pelajaran. Tapi pelajaran utamanya agama. Itu yang berbeza. Anak-anak kita ambil pelajaran agama, lulus sampai skor 20A ya, 21A, sebab ada pelajaran agama. Tambah dengan akademik 5 ke 6 gitu je. Nah,
Jadi kita pun tengok, dia kata macam mana sampai 20 subjek. Tetapi Allah Maha Kaya dah. Otak manusia ni, memori manusia ni, Allah memberikan suatu cahaya yang terang. Anak-anak yang belajar bidang-bidang agama boleh menguasai sampai 20 lebih. Kalau kita fikir secara logik akal kita ni, Allah payah dah. Sebab ilmu agama ni ngaji, nak kena hafal banyak pada hafalan. Kalau kita mengaji pondok dulu, kena rajin hafal nahu dengan saraf. Itu sebagai sifir yang perlu kita kena hafal. Kalau dia mahir dengan nahu dan saraf, maka insya-Allah perjalanan dia dalam menuntut ilmu agama cepat boleh. Tapi yakinilah, dengan menguasai ilmu tu, dia dapat menguasai seluruh ilmu-ilmu yang lain. Jadi inilah kepentingan yang kita diberikan Allah, kemuliaan yang diberikan oleh Allah berdasarkan hadis Nabi ini. Mudah-mudahan memberikan satu galakan kepada kita, yang kita akan sentiasa menuntut ilmu dan menganjurkan anak-anak kita juga menuntut ilmu, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah merdekakan kita daripada api neraka. Wallahu a'lam. Insya-Allah sambung besok pagi. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri insana lafi khusr. للذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.